Fius merupakan alat pemutus litar. Fius mengandungi wayar halus di bahagian dalam. Wayar ini membenarkan nilai arus tertentu melaluinya. Antara kadaran fius di pasaran ialah 2 ampere, 3 ampere, 4 ampere, 6 ampere, 10 ampere, 12 ampere, 15 ampere, dan lain-lain kadaran. Cara fius berfungsi adalah arus akan melalui elemen pemanas di dalam fius. Apabila arus yang mengalih melebihi nilai kadaran fius, elemen pemanas di dalam fius akan terputus. Fius akan memutuskan sambungan litar.